Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel Bersatu. Fail laporan polis untuk bersinama Hamzah. Laporan itu dibuat selepas nama Hamzah Zainuddin dikaitkan dalam kes rasuah RM 15 juta ringgit melibatkan seorang ahli perniagaan. Kuala Lumpur Bersatu hari ini membuat laporan polis lepas nama Hamzah Zainuddin dikaitkan dalam kes rasuah RM 15 juta ringgit melibatkan seorang ahli perniagaan. Pegawai khas Hamzah, Ahmad Ikhwan Fadli, berkata laporan polis itu bagi membersihkan nama Hamzah daripada dakwaan terbabi. Tujuan utama laporan polis ini bagi mengesahkan pihak polis menyiasat mana-mana juga pihak yang mencampuri atau menekan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM atau badan kerajaan untuk mencemarkan nama baik Hamzah, katanya kepada pemberita di IPD Dang Wangi. Sementara itu, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata lebih banyak laporan polis berhubung kes ini akan dibuat di seluruh negara. Pada 10 Mei lalu, seorang ahli perniagaan bergelar Datuk Seri mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session atas pertuduhan meminta dan menerima rasuah RM 15 juta ringgit daripada rakan perniagaan untuk mendapatkan projek daripada Kementerian Dalam Negeri KDN. Sim Chu Tiam didakwa dengan 4 pertuduhan mengikut Seksyen 16 dalam kurungan E dalam kurungan B Akta SPRM 2009. Bagi pertuduhan pertama, Sim dikatakan meminta RM 15 juta ringgit daripada Hep Kim Hong pada Jun 2021 di Jalan Duta Mas 1 sebagai dorongan kepada Menteri Dalam Negeri ketika itu, Hamzah, untuk membantu syarikat Hep Asia Coding 9 Bersah Berhad mendapatkan projek daripada kementeriannya. Dengan menuduh tindakan mengaitkan Hamzah di dalam kes itu sebagai pendakwaan politik, Wan